Ilikana, Adrian. Terima kasih Nurlela di Angkasapuri. Salam negaraku Malaysia. Sebanyak 80% kes jenayah adalah melibatkan penyalahgunaan dadah. Rekod yang membimbangkan ini perlu dibenteras kerana gejala dadah di negeri ini semakin menunjukkan peningkatan, khususnya dalam kalangan belia di luar bandar. Berdasarkan statistik tahun lalu, seramai 756 penagih dadah dikesan berbanding 373 penagih pada tahun 2015. Sehubungan itu, masyarakat digesan membudayakan sikap ambil peduli dengan persekitaran bagi memastikan kes penyalahgunaan dadah dibanteras sepenuhnya. That's why we want to tell the family bahawa jaga anak mereka, sebab kadang-kadang anak-anak mereka terlibat dengan dadah ni banyak fakta. Di antaranya kerana keluarga yang tidak peduli menggali ambil peduli. Menteri Pembangunan Masyarakat dan Hal Ehwal Pengguna Datuk Hajah Jainab Datuk Ahmad Ayid menyatakan demikian kepada media di Kota Kinabalu selepas merasmikan sambutan Hari Anti Dadah Kebangsaan HADAK peringkat Negeri Sabah 2017. Sementara itu, dalam majlis berasingan, Datuk Jainab turut menyampaikan sumbangan berupa makanan kering seperti beras, gula dan barangan keperluan lain kepada mangsa terlibat kebakaran di Kampung Muhibah Likas semalam. Datuk Jainab juga menyarankan individu serta persatuan yang ingin memberi bantuan kepada mangsa agar mengenal pasti bentuk sumbangan yang diperlukan oleh mangsa. Ia bagi memastikan bantuan yang diberikan dapat dimanfaatkan sepenuhnya. Dalam kejadian kira-kira pukul 8 pagi semalam, seramai 288 daripada 45 keluarga yang tinggal sehelai sepinggang kini ditempatkan di Dewan Serbaguna Likas. Program pendidikan kepenggunaan anjuran Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK merupakan kaedah terbaik bagi melahirkan pengguna yang bermaklumat dan mengetahui hak sebagai pengguna, khususnya dalam kalangan pelajar sekolah. Pembantu Menteri Pembangunan Sumber dan Kemajuan Teknologi Maklumat, Datu Hamisyah Samad berkata, program sedemikian juga penting kerana pada masa ini masih ramai pengguna khususnya di luar bandar kurang kesedaran dan maklumat mengenai ilmu kepenggunaan. Hasil daripada ceramah itu sekurang-kurangnya mereka dapat ilmu dan tidak boleh tertipu oleh peniaga-peniaga. Sama ada peniaga di mana-mana lah, ya. Jadi mereka tu walaupun mereka murid, tetapi mereka juga pengguna, ya. Jadi program ini memang sangat manfaat lah untuk murid-murid sekolah dan juga kepada guru-guru. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan program tersebut di Sekolah Menengah Kebangsaan Merotai Besar, Tawau. Datuk Hamisyah mahu masyarakat menjadi pengguna berhema dengan mempelajari ilmu kepenggunaan selain mengubah tabiat dan amalan harian mereka ketika berbelanja. Dalam pada itu, katanya, program pendidikan kepenggunaan perlu dilaksana secara berterusan bagi mendidik pengguna membuat keputusan tepat khususnya ketika membuat pembelian dalam transaksi bersemuka atau dalam talian. Usaha mendekati rakyat di peringkat akar umbi terus dilakukan menerusi program tanggungjawab sosial sekaligus memastikan rakyat yang memerlukan bantuan tidak tercicir daripada menikmati setiap kemudahan yang disediakan pihak kerajaan. Di Keningau, sebanyak 282 badan keagamaan, surau dan gereja termasuk kelas kafah, mini dewan serta balai raya di kawasan Parlimen Pensiangan menerima bantuan berupa zinc dan kerusi daripada kerajaan yang disalurkan melalui UMNO Pensiangan. Ketua bahagiannya, Datuk Abdul Ghani Datuk Muhammad Yassin berkata, bantuan diberikan bagi memberi keselesaan kepada penerima dalam menjalankan sebarang aktiviti berkaitan. Dia berkata demikian kepada media selepas menyampaikan bantuan kemudahan tersebut di Kampung Biak di Keningau. Para penerima bantuan ini amat berterima kasih kepada pihak kerajaan kerana turut mengambil berat terhadap keperluan badan keagamaan. Banyak-banyak terima kasih kepada UMNO Pensiangan Datuk Ghani kerana sudi memberi sumbangan kepada gereja Cook St. John Biak. Sekurang-kurangnya ini dapat
meringankan beban bagi gereja kami lah. Itu yang paling penting kepada kami, karena sumbangan ini dapat meringankan lagi beban kami untuk memperbaiki rumah ibadat kami. Untuk bantuan ini, untuk kegunaan para pelajar KAFA, dan diharapkan lebih banyak bantuan akan datang disalurkan lagi. Dalam majlis sama, Datuk Abdul Ghani turut mengumumkan pemberian 25 buah enjin sangkut kepada ketua masyarakat di Mukim Pensiangan dan Pegalungan, manakala sebanyak 85 buah mesin rumput akan diberi kepada penduduk kampung di Zon Nabawan, Zon Sepulut dan Mukim Pemutarian. Kira-kira 100 orang kurang upaya OKU merupakan antara 10,000 peserta yang akan menyertai Borneo International Marathon BIM ke-10 di Kompleks Sukan Kota Kinabalu Likas pada 7 Mei depan. Menurut pengarah perlombaan BIM 2017, Datu Dr. Heng Ai Cheng, BIM bertujuan menyokong hak semua kanak-kanak untuk bermain, beriadah dan bersukan serta meningkatkan kesedaran orang ramai agar tidak mendiskriminasikan golongan OKU. Ia sekaligus membolehkan kanak-kanak khususnya OKU untuk menyilahkan potensi masing-masing. Beliau berucap dalam pelancaran BIM di Kota Kinabalu yang disempurnakan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman. BIM 2017 anjuran bersama Kelab Larian Kinabalu dan United Nations Children's Fund UNICEF merupakan larian terbesar dalam acara pelancongan di Borneo, iaitu maraton 42 km, maraton 21 km, larian 10 km dan larian 3 km. Dana yang diperolehi akan didermakan kepada organisasi tempatan bukan berasaskan keuntungan untuk meningkatkan kehidupan masyarakat kurang bernasib baik termasuk kanak-kanak OKU di Sabah. Sekian berita dari Sabah petang ini. Teruskan dengan Relela di Angkasa Puri. Silakan.